senang sahaja. Okay. Okay, so clear. Alright. So kita moving on to the next question number 3. So question number 3 again, kita diberi apa ni? Spherical mirror produce a real image. So real definitely kita dah tahu dah apa dia mesti convex lah, sebab dia bukan visual. 3 times bigger as the object. So dia kata state the type of spherical mirror ini against concave mirror. Definitely lah. Kita dah tahu tadi dia punya alasan dia sama macam soalan nombor 2. Okay, B. If the object is 20 cm in front of the mirror, calculate the image distance. So kita nak cari nilai V lah. So kita substitute kan nilai. Alright, so kita dapat jawapan. So kat sini yang selalu menjadi persoalan adalah nilai negatif. Alright, nilai negatif. Kenapa dia negatif? Magnification. Kenapa magnification dia negatif? Sebab dia tak ada bagi tahu pun objek ini sama ada dia inverted ataupun upright. So dia punya key point dia dari sini adalah real image. So ada dua case yang mana dia produce magnification. Satu case untuk concave mirror, dia punya image berada di belakang. So masa image itu berada di belakang, okay, satu case ini case yang pertama. Case yang pertama, dia punya image berada di belakang mirror. So image aku gunakan warna hijau. Ini dia punya ini dia punya objek, dan ini dia punya image. Okay, so ini satu case yang pertama. Dia besar kan, dia magnified. Okay, magnified, tapi dia virtual. Okay, tapi dalam case ini dia kata real image. So real image, so maksud dia adalah case yang kedua. Case yang kedua, objek. So ini dia punya objek, image-nya berada di sini. Okey, nampak? Dan image dia berada di bawah. Kan? So ini dia also magnified. Okey, tapi dia adalah real image. So yang ini case yang kita nak tengok. So macam mana boleh dapat benda ni? Against ray diagram. So nampak dia punya kepentingan ray diagram kat situ. So barulah kita boleh tahu, oh nilai M adalah negatif. Sebab apa? Sebab dia kata real image. Alright. Okay. So kita moving on to the next question. What is the focal length of the mirror? So menggunakan step yang sama macam question number 2. Substitute sahaja nilai. Okay, substitute nilai. So dapat dia punya focal length. Ini sama macam question number 2. And then draw ray diagram. Sketch a ray diagram. So ini contoh dia lah. Okay, so since korang dah tahu pasal ray diagram, ini tak ada masalah lah sepatutnya. Okay, so korang boleh gunakan cara yang macam ini, menggunakan line nombor 1 atau nombor 2, ataupun aku selalu gunakan line nombor 3 lah. So line nombor 3 daripada F ke sini pergi point C. So sama jugalah, dia akan intercept. Alright. Okay, so clear. Alright. So kita moving on to the next question. Question number 4. So cepat je kan aku moving on dari satu question ke satu question, sebab dia basically dia punya formula sangat-sangat senang, sangat-sangat simple kalau korang nak belajar. Cuma dia punya masalah adalah bila masa kita nak masukkan nilai positif, bila masa kita nak masukkan nilai negatif. So aku strongly suggest you guys untuk belajar. Kalau siapa-siapa yang tak tahu, tolong belajar macam mana lukis ray diagram, sebab itu adalah cara termudah untuk korang tahu nilai positif dan negatif. So kita pergi soalan seterusnya, soalan nombor 4. Okay.
A convex mirror has radius of curvature of 50 cm. Okay, so ini dia punya radius of curvature. So dia kata convex mirror So secara tak langsung terus kita tahu nilai R dia negatif. Convex mirror R negatif. A 20 cm tall object is placed 80 cm from the mirror. Okay, so ini dia punya U lah. Dia punya U dia positif. U is always positive, don't worry. Untuk mirror, U sentiasa positif. So ini adalah image size dia punya tinggi objek. Find the position of the image. So nak cari nilai V. Ni soalan nak cari nilai V. So kita mula-mula cari dia punya nilai F lah. Okay, F dia, since dia punya R negatif, so F dia pun akan negatif. So dia akan dapat nilai macam ni lah. Dan dah dapat ni substitute saja dalam equation. So terus boleh dapat jawapan. Simple kan? Tengok pengira, senang je nak kira. Yes, pengiraan dia sangat-sangat mudah kan? Substitute saja nilai, dapat jawapan. Selalu pelajar dia confuse bila masa nak guna positif, bila masa nak guna negatif. That's all. Okay, calculation no problem at all. Okay, so nak kira dia punya magnification. Okay, so substitute saja nilai. Dalam kes ini kita tak ada nilai magnification. Okay, dalam soalan ini kita tak ada, dia nak height of the image tapi kita tak ada nilai magnification. So kita ada equation ini kan, ingat equation ke atas, masa dalam objektif kita ada magnification is equals to HI over H0 is the negative V over U kan. Okay, so boleh guna equation yang ini. Okay, so boleh gunakan yang ini. So substitutekan nilai, so dapat jawapan. Terus dapat jawapan, substitute sahaja, gantikan nilai yang betul. So boleh dapat state the characteristic of image form. Okay, again, so dia terus ada karakteristik. So macam mana cari karakteristik ni? Ada dua cara yang aku suka pakai. Okay, tapi yang paling aku suka adalah ray diagram lah. Cara nombor 1, ray diagram. Okay, ini foolproof. Okay, foolproof. So memang takkan salah lah. So as long as kau punya ray diagram betul, kau akan dapat jawapan yang betul. Alright. Tapi ada satu lagi cara, gunakan warna hitam. Okay, so kau boleh tengok satu-satu nilai yang berada dekat sini. Mula-mula kau nampak nilai V. Okay, nilai V dia negatif. So V negatif represent virtual image. Virtual image. Okay. Lepas tu yang kedua, nilai height of the image. Height of the image dia lebih kecil daripada height of the object, so dia diminish. Okay, and lastly kan, nilai magnification dia adalah positif. So nilai magnification dia adalah positif. Kenapa? Sebab tengok dekat equation ni, kau tak boleh tengok dekat equation ni. Yang ni tak boleh tengok. Okay, ni tak boleh guna. Tak boleh guna. Okay, so kena guna tengok equation yang ini. Mesti yang ini. So dia dapat nilai positif. So yang ini dia punya ni upright. Okay, so nampak. So ada dua cara. Okay, ada dua cara. Ini kau tengok dekat calculation. Warna hijau ni, look at the calculation. Okay, tapi aku sangat-sangat suka gunakan cara yang ini lah, bawah ni ray diagram. Okay, sebab ini paling cepat, paling senang, tak payah nak ingat. Okay, so korang boleh dapat jawapan yang sama. Okay, dalam lecture aku dah tunjukkan kat korang macam mana nak buat ray diagram dengan cara yang mudah. So gunakan. Okay, so question number 5 aku tinggalkan sebagai formative assessment. Alright, kat sini ada satu lagi sketch and label ray diagram.
to show the formation of the image. So tolong praktis korang punya lukisan ray diagram. Okay, tolong praktis. Kalau boleh cuba jangan tengok nota, kan cuba lukis sendiri untuk yang ini. Satu soalan je pun, kan, tak ada masalah sepatutnya. Alright, so aku dah tunjukkan kat korang beberapa contoh soalan subtopic 7.1. Macam aku cakap, nak menyelesaikan masalah tak ada masalah. Formula dia sangat-sangat mudah, kan. Ada dua formula yang utama dah ni. Ini dua formula, kan. Untuk magnification mungkin ada satu lagi, iaitu R is equal to 2F, kan. Simple sahaja. Tapi dia punya masalah dia adalah dekat sign convention. Okay, positive and negative sign. Okay, positive and negative sign for untuk semualah, untuk U, untuk V, untuk F, untuk R. Okay, yang ini please and please tahu dia stand untuk apa. Alright. Okay, so dia berguna bukan setakat untuk subtopik ini saja, dia akan berguna juga untuk subtopik yang kita akan belajar kemudian, iaitu lenses. Alright, so I think that's all for today's lesson. Kita sambung lagi di lain hari. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.